Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia Cina Warizwan. Bersama saya Wan Ferry 17. Pada hari ini satu review special untuk pengguna EX5 Dream, pengguna motosikal yang enjin EX5 Dream di luar sana, gear racing daripada Hyperspeed yang kita nak buat review pada hari ini. Racing gear set 2nd, 3rd, 4th. Video kita kali ini akan jadi more interesting, di mana pada hari ini kita akan tunjuk standard gear ratio dan racing gear ratio. Okay, standard gear ratio ES5 Dream keluar daripada kilang, standard gear ratio, dan gear ratio selepas kita tukar gear racing 234 yang berada di hadapan kita pada hari ini. Hyperspeed bukanlah satu brand yang tuan-tuan dan perempuan baru di pasaran. Hyperspeed ni di antara brand-brand yang sudah lama yang berada di market Malaysia, di pasaran motosikal Malaysia ni. So, kalau tuan-tuan mumpun masih tak tahu, Hyperspeed di antara brand yang trusted, brand yang bagi saya tahan juga, okay, gear racing ni, okay, boleh pakai bertahun-tahun. Sebab kadang-kadang kita dengar customer kita ada bagi tahu dulu mereka ada pasang satu gear racing tapi tak tahu jenama apa, pakai dalam beberapa bulan sahaja, selalu layan top speed, gear pecah, gear retak, gigi-gigi dah hancur. Untuk brand Hyperspeed, bagi saya lah, okay, disebabkan dah lama kita pasang dan kita setuju untuk kita nak video untuk kita tunjukkan kepada tuan-tuan perempuan yang sebenarnya Hyperspeed ini di antara brand yang trusted, brand yang tuan-tuan perempuan boleh pakai kerana gear dia tu tahan. Kecuali kalau tuan-tuan dan perempuan terbeli yang tak original, okay, kalau Hyperspeed ni beli yang tak original, contohnya packaging dia nampak lain dan sebagainya, kalau yang tu dia pecah, tuan-tuan pun kena faham lah, sebab tuan-tuan pun beli yang tak original. Bila tak original, material yang lebih murah. So kalau dia hancur, tuan-tuan pun faham sendirilah. Baik tuan-tuan pun, sebelum kita memulakan kita punya review kita dengan lebih lanjut berkaitan tentang gear racing yang berada di hadapan kita pada hari ini. Gear racing ini adalah gear racing untuk EFI Dream, dan untuk pengetahuan tuan-tuan pun, gear racing ini tidak boleh dimasukkan kepada high power. High power gear dia tu lain, dia punya bentuk gear lain, okay, so dia tak boleh masuk, dia tak sama dengan gearbox EFI Dream. So kalau tuan-tuan perempuan nak high power punya gearbox pun boleh, nak class 1 punya gearbox pun boleh, nak apa-apa saja gearbox pun, okay, tengok saiz juga, contoh seperti Chris Wave 125, LC135, Y15ZR pun kita ada. Dengan syarat tuan-tuan perempuan hantar gambar, hantar brand, hantar saiz apa yang tuan-tuan perempuan nak, okay. So jika tuan-tuan perempuan berminat, kerana sebenarnya kita bukan buat review sahaja, okay? Kita bukan buat review, kita bukan bagi info sahaja, kita juga menjual barangan ini. Kalau tuan-tuan perempuan rasa berminat untuk membeli, tuan-tuan pun boleh terus WhatsApp kita di talian 013-603-1753, 013-603-1753. Tuan-tuan perempuan boleh bertanyakan apa-apa sahaja soalan yang berkaitan tentang automotif. Contoh saya bagi soalan dekat sini ya, bosku, apakah gear yang sesuai untuk motor saya? Saya nak buat spek highway, main long. Spek saya 56, jet 2mm, head 2428, contohnya. Okey, yang kedua, bosku, saya nak pakai carburetor NSR150 kepada EFI Dream 53mm block. Apakah main jet pallet jet, dan juga nasihat yang perlu saya tahu sebelum kita nak pasang carburetor ni? Boleh? Kita boleh bagi tahu apa yang kita tahu berkaitan tentang pasal pemasangan NSR kepada EFI Dream spek 53. Dan apa-apa sahajalah soalan-soalan yang seperti itu. Dan jika tuan-tuan dan puan nak tengok lagi banyak barangan lain yang kita ada jual, tuan-tuan pun boleh terus ke WhatsApp kita. Jom kita tengok secara walk around dulu. Okay, so gear racing yang tuan-tuan pun tengok sekarang adalah gear racing yang original daripada Hyperspeed. Jangan risau, harga bukan RM165 ni. Harga dia murah saja kita jual. Okay, so untuk EFI Dream, kalau EFI High Power, dia akan tulis EFI sahaja. Okay, so racing gear set 2, 16, 3, 27, 4, 23. 2, 16 untuk bahagian sprocket, 3, 27 untuk bahagian auto clutch, 4, 23 bahagian sprocket. Okey, saya akan tunjukkan sekejap lagi apakah perubahan dia. Okey, so walau bagaimanapun, kalau tuan-tuan perempuan tengok daripada segi built-in material, okey, kita menggunakan kamera yang cantik pada hari ini, tuan-tuan perempuan boleh tengoklah daripada segi built-in material, dia punya besi, dia punya material yang digunakan tu adalah material yang first kali, kalau tuan-tuan perempuan tengok, dia tak berkarat kat sini. Okey, dia tak berkarat dekat sini, dan yang kedua, dia punya finishing dia tu sangat halus bagi saya. Okey, walaupun brand ni di antara brand yang biasa di pasaran kita, tapi dia punya finishing dia tu agak halus. Okey, kita tengok dengan lebih dekat lagi. Kalau tuan-tuan perempuan tengoklah. Sangat halus. Okey. Kita tunjuk dengan lebih dekat. So sebab itulah kita berani untuk kita nak kita panggil sebagai promote brand daripada Hyperspeed ni. Hyperspeed ni brand dia memang banyak buat barang racing pun. Crankshaft, okay, dan barang-barang lain-lain lah. Okay, so kalau tuan-tuan dapat tengok sekarang, ini adalah gear second ini adalah pada bahagian sprocket, third adalah pada bahagian auto clutch, dan fourth adalah pada bahagian sprocket balik. Okay, gear ni saya nak bagi tahu dulu, dia ada dua side.
satu side bahagian auto clutch, satu lagi bahagian sprocket. Okey, macam mana kita nak tahu bahagian sprocket ataupun bahagian clutch? Okey. Kita akan tunjukkan selepas kita nak tunjuk formula kepada tuan-tuan dan puan sekejap lagi macam mana kita nak detect tu adalah bahagian clutch ataupun bahagian sprocket. Okey. So, jom kita tengok ratio dia apakah perbezaan antara gear racing yang telah kita ada depan ni. Okey. Ratio dia ubah banyak ataupun tidak? Jom kita tengok ah. Nampak. So, gear ni sebenarnya kita ada dua side. Satu drive punya gear. Okey, sebab itulah kalau tuan-tuan tengok gearbox racing, dia ada dua set, okey? Dia ada dua set gear. Gear pusing belah ni, gear pusing belah ni. Okey. So, dia ada satu bahagian drive, okey, ataupun dipanggil sebagai gear pemacu yang bahagian di sebelah clutch, dan kita ada satu lagi gear driven pada bahagian gear yang dipacu dan juga sebelah sprocket kecil, okey? So, tuan-tuan pun kena tahulah. Okey, drive ni adalah main gear. Driven adalah second gear yang menghantar power kepada sprocket kecil kita. Okay, so ini adalah Honda EFI standard gear size and ratio. So first, second, third and fourth, boleh tengok drive and driven dekat sini eh. So driven selalunya gear yang di sebelah sprocket ni, size dia kalau kita tengok majority lebih besar daripada drive. Okay, so itu kalau kita nak detect adakah itu sebelah driven ataupun bahagian drive. Okay, so tuan-tuan pun kena tengok lah. So ini adalah yang standard punya. Boleh tengok dekat sini. Okey, ratio untuk pertama 2.833. Ratio untuk second gear 1.705. 1.238 untuk third gear dan 0.958 untuk fourth gear. Okey, so boleh tengok. Ini adalah ratio gear standard. Dan cuba tuan-tuan kena faham yang belakang ni dulu. So, lebih besar ratio, motor akan lebih pick up. Gear akan lebih pendek. Tetapi motor akan sedikit vibrate disebabkan motor kita tu pick up bila sampai dekat top speed tu. Motor kita akan jadi vibrate sebab apa? Gear, dia nak minta gear. Motor nak minta gear, dia akan jadi vibrate. So, lebih kecil ratio, motor lebih landai. Landai tu maksudnya dia lebih stable, dia lebih nak lajak jauh. Top speed lebih, biasalah bila lajak, top speed lebih. Lepas tu, gear lebih panjang, semestinya. Motor selesa pada jarak yang jauh. Kalau nak main highway, memang sangat selesa kalau main dengan ratio kecil. Tetapi dengan syarat, ratio yang kecil sesuai dengan spek tuan-tuan rumpah lah. Kalau tak sesuai, tak sampai pula power tu. So, top speed mati jika ratio terlalu rendah pada spek-spek kecil. Contoh saya bagi dekat sini lah. Okay, ratio yang tuan-tuan rupan tengok sekarang ni adalah untuk motor ES5 Dream yang standard. Okay, jika 2.8 ini, kita tengok first gear cukup. 2.8. Semakin besar ratio, semakin pick up motor. Contohlah kita ambil ratio 3 dekat sini. So, motor tuan-tuan rupan akan jadi lebih pick up. Sebab apa? Ratio tu lebih besar. Contoh kita ambil ratio 2.7 dekat sini. Tuan-tuan rupan akan dapat gear yang lebih panjang. Sebab ratio dia lebih kecil. Okay, pada first gear lah. Sama lah, second, third, fourth gear pun sama. Okay, so jom kita tengok selepas kita masuk hyperspeed punya gear. First gear dia tu 34 sama dengan standard. Driven 12, sebab gear 1 kita tak ada dekat sini pun. Gear 1 kita tak buat modified, so dia punya ratio dia sama. Start daripada second gear, kita dah modified. Okay, second gear kita dah modified di mana 29 dengan 16. So, bila kita dah masuk 23 ataupun 22, sebab dekat sini kita ada pilihan, dua pilihan tau untuk gear EFI Dream. Okay, satu 16, 27, 23. Satu lagi 16, 27, 22. Okay, so kalau tuan-tuan dan puan tengok dekat sini lah. Okay, ratio dia kita kena mesti bahagikan driven dengan drive. Okay, drive ni bahagi driven maksud saya. So, kalau dalam kalkulator kita kena letak macam ni. 23 bahagi 22. Sama lah seperti semua formula dekat sini. Okay, tuan-tuan, just kena faham ini saja. Lebih besar ratio, motor lebih pick up. Okay, walau bagaimanapun, sebab apa kita kata gear ini dia main top speed? Okay, saya nak beritahu dekat sini. Lagi kecil gear kita buat, lagi besar power sebenarnya yang motor kita boleh buat. Tuan-tuan sebenarnya kena tahu, okay, konsep-konsep ratio ni. Okay, kenapa saya kata main top speed tadi? Okay, first kali, walaupun gear ini menjadi lebih besar dan bila besar motor lebih pick up, gear lebih pendek, motor akan jadi sedikit vibrate. Tuan-tuan dan perempuan, kena tengok ratio sprocket tuan-tuan dan perempuan balik. Okay, kena tengok ratio sprocket tuan-tuan dan perempuan balik. Sebab apa? Gear racing yang kita tukar ni, tak semestinya tuan-tuan dan perempuan kena kekalkan sprocket yang tuan-tuan dan perempuan tengah setting sekarang ni. Tak boleh kekalkan. Bila dah masuk gear racing ni, tuan-tuan dan perempuan terpaksa untuk kecilkan lagi sprocket tu untuk kita nak dapatkan long tu. Okey, daripada segi kalau kita set motor lah. Okey, ini daripada pandangan saya. Kita tak tahu pandangan expert yang di luar sana. Sebab di luar sana mungkin ada orang yang lebih expert. Kalau kita besarkan pada bahagian gear, okey, enjin kita ni akan berputar lebih banyak. Okey,
dapat berupaya berputar dengan lebih banyak pada dalam bahagian enjin. Okay, so bila dapat berputar dengan lebih banyak, power yang kita boleh hantar kepada sprocket punya side adalah lebih banyak. Jadi bila power yang boleh dihantar kata lebih banyak disebabkan motor lebih pick up, dia lebih pendek, maksudnya power dia tu akan jadi lebih banyak. Tuan-tuan dan puan kena setting sprocket tuan-tuan dan puan tu, contohlah sekarang dah 15.28. Tuan-tuan dan puan perlu turunkan lagi. Okey, turunkan lagi sprocket tu. Contohlah saya bagi dekat sini 15.27 ataupun 15.26 yang kita kata dah mastat betul-betul kecil dah lah kan. Okey, so dekat situ barulah yang kita nak dapat power. Okey, barulah yang kita nak dapat power pada gear 4 tu. Sebab kita dah setting ratio kepada sprocket kita. Sebab kalau tuan-tuan dan puan tengok dekat sini, first, second, third gear dan fourth gear, untuk ratio macam ni, kalau tuan-tuan pun pakai sprocket 15.28, power dia macam tak boleh push banyak. Sebab apa? Dia punya rotation dalam enjin sendiri pun dah berat dah. Okey, ini berat tau. Okey, dia berat daripada yang ini. Okey, termasuk gear 23 sekalipun yang N seperti ni. Okey, yang ni lagi berat. So bila lagi berat, bila kita pakai 15.28, dia boleh, okey, dia boleh pergi. Tapi dengan syarat kena betul-betul main sprocket lah. Okey, tetapi kalau pakai yang ni, setting pula sprocket, ratio yang lagi kecil daripada yang sekarang ni, contoh 15.28, pakai 15.26 pula, memang boleh pergi. Okay, dia akan rasa enjin kita tu lebih ringan dalam masa yang sama, sprocket kita lebih kecil, long pun lagi kita boleh tarik sebenarnya. Itulah apa yang saya nak explain. Ini berdasarkan kita punya setting. Okay, ini berdasarkan kita punya setting lah. Kalau tuan-tuan dan perempuan tak faham, okay, ataupun ada bertelagah dengan tuan-tuan dan perempuan punya komen, itu tak ada masalah. Sebab apa? Setting setiap orang dia lain-lain. Pada pendapat saya, kalau kita setting macam ni, lagi terbaik. Pada pendapat saya, kita ringan ke enjin. Okey, kita ringan ke enjin. Sebelum ni yang kita kata, kenapa gear ni adalah main long, adalah sebab walaupun dia lagi ringan, secara physically memang kita tahu yang motosikal kita akan jadi lebih ringan. Tetapi ringan di dalam bahagian enjin. Enjin tu boleh berputar dengan lebih banyak power yang dia boleh push. Apa yang kita perlu modify lagi untuk jadi long dia tu adalah pada bahagian sprocket belakang. Lebih kecil sprocket belakang, lebih kecil ratio sprocket belakang, sama lah seperti ni. Sama seperti ni, konsep dia sama. Lebih kecil ratio belakang, lebih long yang dia boleh tarik. Saya explain sekali lagi supaya tuan-tuan dapat faham. Kalau kita pakai gear standard, kita pakai 15.28, kita rasa macam motor kita tu dia mesti kena ada more power lagi. 15.28 pakai yang ni okey. Tiba-tiba kita pakai 15.27, 15.26 tak boleh go. Motor kita dah start tak boleh go. Contohnya. Okey. Tapi bila kita pakai yang ni gear racing, kita pakai 15.26, motor kita lagi boleh go daripada yang ini. Sebab apa? Enjin kita dah ada power, sprocket kita kecil, so dia boleh push the power from the engine. Banyak power enjin dekat enjin tu dia boleh hasilkan untuk dia hantar dekat sprocket, barulah dia jadi long. Okay, itulah explanation saya yang saya nak explain dalam video ni. Saya harap tuan-tuan dan puan faham lah. Tetapi kalau masih ada yang tak faham lagi, saya rasa lebih baik tuan-tuan dan puan call saya saja. Okay, kita sembang secara face to face. Sebab ini cara saya nak explain secara umum supaya semua orang faham. Okay, tetapi kalau masih tak faham apakah maksud yang saya nak sampaikan, sebab daripada segi orang set motor ni lain-lain, okay? Orang set motor ni lain-lain, so tak semua sama. Jadi kalau nak dengan lebih lanjut, tuan-tuan dan puan boleh terus WhatsApp kita lah di talian 0136031753. Terima kasih kerana menonton video ni. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share channel YouTube Warizwan, kerana di sini kita bagi informasi yang percuma sahaja yang perlu tuan-tuan dan puan tahu. Okay, dan tak perlu lagi tuan-tuan dan puan perlu ke kedai tanya satu persatu kan, barang ni macam mana, barang tu macam mana, macam mana kita nak kira ratio. Di sini pun tuan-tuan dan puan dah boleh belajar lah. Okay, so tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana menonton video ni. Kita jumpa lagi dalam video sekian. Terima kasih. Bye-bye, bosku.